Amel. Beh, kawan fan kita tak ada nak rumah besar, boleh setara ni tak apa dah. Habis tengok dia buku kita at we tim tea ya. Ni daging, daging ke apa kambing. Saya kau belo ni apa deh. Kita duduk di blok A, lepas tu kita nak mari makan nasi gini lah. Kerana hari ni cucang Baluka Center yo wak arwah naik rumah baru. Okay, kita tengok suasana dalam. Okey beh. Beh, mula-mula kita masuk mari. Tengok ni. Ada orang bakar kambing beh. Aduh. Sini ho. Tengok. Yang mau mari bakar lalu sini. Oh. Sini boh itu duduk takir. Oh, tengok duduk takir. Tak apa. Panik. Boh, macam mana ni boh? Oh, tak ada buah. Oh, habis ni. Banyak habis. Jadi kalau kita nak makan, kita main royak dia. Oh. Ni air ke apa cebok di belakang be. Dia buat style buffet. Tengok lo ni habis-habis dia duduk makan. Dek, kita jalan-jalan tengok tadi kita makan lah. Okey, be. Pani kita mai tengok. Jaga be orang nak buat. Kenapa panggil buffet gini? Ni gapo ni kat ni? Tak erti ni tak usah tengok. Oh ni pokok gula. Oh. Ni gapo ni? Oh. Kabu cuk aku. Dia buat style buffet ni be. Ni telur tumis dek. Panin apa ni? Telur gula. Oh, panin ala ule-ule betah behung. Panin sama belace. Panin tu weyo ni. Oh, jangan hari ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak cuma arwah ni deh. Ha, gini mak arwah. Naik mau bagu. Pas bulan ni babo zoom lagi. Mapok mayaja. Ha, mayaja. Oh, ni wak jamu lah deh. Jamu. Oh. Ni toke. Toke. Ni potoke, ni potoke. Jingo. Jingo, kat buka kedai. Buka kedai besar lagi ni, bagi nolok. Oh, gauria tak? Jual gauria? Jual lagi pokok gauria. Oh. Ran jasmin jingo. Ran jasmin jingo. Jalan nak pergi romban. Jalan nak pergi romban, kalau lalu kot tu boleh lah deh nak beradu. Bagi tolok gini deh? Ya. Oh, okey. Campah kuat lagi? Ni. Ini sup dulu lah tu. Ini air ke apa ni? Air kosong? Air kosong. Ini pokok. Pokok mana ni? Pokok kolah sedih. Kolah darur rahmat. Haa. Oh ni pokok ni. Kita rajin di atas bunga. Ini abel tengok abel. Oh mau siapa? Siapa siming ni? Oh tengok. Eh? Masa pokok gua ada makin ni? Abel tengok. Mau siapa? Kok ni pulak? Oh. Lak nasi supa juga tapi ia buat dua son. Oh, sebelah lekno dengan sebelah lekni. Sebelah lekni nampak pada rebuh ke fok makan juga ni. Fok makan. Oh, fok makan berdiri lah ya diri. Oh. Ben ni rumah hok je naik ni. Rumah eh? Oh, nak kita tengok rumah. Oh, be. Kak Jucan yo ajak naik tengok rumah. Ha, okey. Kak Jucan, kak saya tengok dak video hok tu. Sang kak Jucan haju mari. Semai rian yo tu. Oh ya, tahun ni sudah menjadi tau kek yai lah. Kamu fan yo le, ya kan tu. Lagi jadi apa tu? Kenapa tak berapa? Ben, ni tengok ni bagi yang panak ngan. Ben. Oh, kana, ya. Kita dia tengok dia bang jual deh. Kana. Okey. Dek pengo nak yatim, pengo mana? Ke kana. Oh, cara nak yatim. Hak mana susah kana batu. Okey, itu ada. Cige. Motong cucu motong. Oh, hak tiga orang itu ya. Sungai padi ni 20 orang. Oh. Dek babo dek win. Yo. Pak, kaje cara ada. Yo. Duit tu babo on sendiri. Yo. Semoga tu hebalah deh. Ya amin. Okey be, aduh be. Alhamdulillah juga be boleh naik mobah besar ni. Oh, tengok rumah ya. Oh, comel. Naik tangan. Pagi tadi tak ada kelip. Tak ada kelip lagi? Tak. Pak makan asyik dah? Makan dah. Makan dah? Lalu nak makan dah. Oloh, sedap dengan jak tak mau zek ke maha. Lusin nak mau zek. Tua diri dah lah. Oloh, oh dah leh comel. Be, kawan fan kita tak ada nak rumah besar. Boleh setara ni tak apa dah. Aduh, sejuk. Oh. Pak Cucang nak hidup sini lah. Mau buah hari pula tanding. Baik, apabila kita duduk lu. So sana rumah yo. Ini bilik dua teh. Ada view luar baik ni kot kot ni? Tak ada? Tak ada. Baik, kalau kita duduk sini nampak view.
Jadi maksum dah lah pagi-pagi Kak Yu Chan tengok fok kerja boleh lah. Lalu macam buat buka kedah. Kok nung kiri? Ya leh ya boleh musim. Duduk di kubur belukar boleh musim juga nung. Masuk main kok nung pun boleh. Oh comel selain ya. Oh api tu. Baba Zui. Oh kita duduk nak mari hari tu tapi aduh sibuk betul lah atas kuda. Ni pagi-pagi orang win ni macam dah. Oh tengok be banyak be hari hok ni nari naik rumah ke hari ni pun ada. Ada lagi. Lupanya. Lu son sini comel lagi. Oh lu. Tengok tapi. Oh. Sini bilik ai. Bilik ai. Bilik ai ni. Oh. Jadi boleh turun juga kok ni. Be kok ni boleh turun. Jadi centang ke kedai ni. Oh. Pak tengok ni. Be, pamari kok ni pula buahnya. Oh, alangkah molek ni gambar-gambar anak cucang ni. Patu ni abe yo. Oh, tengok ni. Oh, tengok ni. Oh, ramah. Panik apa ni? Bilik. Oh. Oh ni son hong tua oh. Lu di dap kafe ni kah? Ni. Kuang fang kita tak ada anak sama nak lah deh. Boleh usah ni ya bodoh. Oh lu. Oh ni boleh go mabut ya lu. Lu weh oh. Lu wah oh. Lu. Masya-Allah be oh. Padu atas ni. Nampak view bawah. Nu, nu kedai yo butek lagi be. Yo roti kedai nu. Nu nampak nu fabu merah. Oh nu. Tengok be. Allah luahnya. Tapi sini sedap lah ni kita dah. Pada kereta untuk main kereta dah atas ni. Nah. Oh tengok be. Sini nampak gini kok. Allah lah masya-Allah be. Comelnya kuang fan fok kita belakang ni deh. Tak nak besar lah rumah boleh besar ni tak apa dah. Insya-Allah tu. Okey. Cucang kan nak buat rumah besar gini ni. Sini boleh main. Anak-anak wamak tak serabut dah. Tak sama. Tengok luah memang luah sungguh. Jadi sebai kan nak rasa sebai cai dah. Sini aja lu. Relax teka kita rasa sabu-sabu. Sabu mai relax dah. Okey, okey ada kuda sofa ke buat? Ada insya-Allah. Insya-Allah dah. Sini sun hong tua. Jadi bilik berapa butir ni? Bilik so 2 3 4 butir. Bilik 4 butir. Ana 4 orang. Oh, wak-wak tu kira dah. Okey. Okey weh, hari ni kita mari makan. Naik rumah baru ataupun cucang yuk arwah eh. Atau yuk staple buffet. Kalau staple buffet gini ingat kau Malaysia lah dulu. Ya pasal kau rumah itu jari nak buat standing. Malaysia banyak ke. Habis tengok the buffet kita ak wi tim tea ya. Ni daging. Daging ke apa? Kambing ke lemu ni. Lepas tu telur. Telur tumis. Lepas tu kabu pucuk baku. Lepas tu hot special boleh. Oh. Kami bakar deh. Ya tepuh hari soho mari. Tepuh orang yang duduk jual tu kok pak besar-besar apa tu duduk orang duduk tepuh orang besar-besar lah yang abang ni ambil gua eh. Ok nanti kita makan terah kami semua tak ada ragu lah tak. Tak berat. Kebetulan nak akhir tu. Jadi biar sedap lu buat gini. Ya, tak ada sempat kau kerja lama. Nak akhir pun dia ni. Dahlah. Okay. Bella ni lebih kurang pukul 5:30. Suasana duduk kekak lagi. Orang duduk tengah mari lagi. Tapi ada bagi-bagi. Habis dah. Bagi-bagi tak ada lagi. Be. Tengok. Ya, muka ya jamu ke. Buffet eh. Jadi masa ni dekat kau habis lah. Gigi dek, nak klik. Eh, kau senang ni so ni. Ni apa ni? Boh apa ni Yucang? Ni tak okey apa? Boyak boyak. Kecek lah ni boyak ni. Tak alu dah. Tak apa lah, kau senang kedai. Kedai duduk mana? Duduk di Bukit Tah. Bukit Tah? Kedai apa?
ada jual ke limu apa. Oh, ya, jual ke. Okay. Di batu dah fana. Oh tu. Ah, di Bukit Tang no masuk dah yo kali. Ah, boleh. Boleh kita di Bukit Tang kedai duk kat mana? Di dekat Teh Seban. Dekat Teh Seban. Yo pelik kau batik diri ni. Oh. Rungan diri. Tapi lemo. Tapi lemo. Ah, ya ya insyaallah. Dah sandah nak pergi review. Kita cakap apa kesan ni? Niboh. Niboh kesan ni. Besar. Masuk klik ni, klik dang ni. Dah tengok bela ni.